Bertemu kembali untuk Berita Negeri jam 12.30 hari. Kerajaan Sarawak akan mentransformasikan negeri ini menjadi negeri yang berpendapatan tinggi jelang 2030 kelak. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Zohri Tun Abang Haji Openg berkata, dengan meneruskan dasar perniagaan bersama pelaburan asing, FDI dan pelaburan langsung domestik DDI. Beliau berkata demikian dalam ucapannya yang dibacakan oleh Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman, Datuk Talib Zul Philip pada majlis makan malam pertama Persekutuan Pengilang-Pengilang Malaysia FMM di Kuching Rabu lepas. Jelasnya, Jawatan Kuasa Penyelaras Perindustrian JPP, negeri telah meluluskan 43 projek pelaburan berjumlah RM17.85 bilion sekaligus mewujudkan kira-kira 10,000 peluang pekerjaan di negeri ini. Beliau berharap FMM Sarawak akan terus memainkan peranan dalam menyediakan maklum balas dan input untuk industri di Sarawak di samping bersama-sama mencari kepentingan dalam pembangunan negeri dan industri. Penerangan kepada masyarakat Akar Umbi mengenai inisiatif baru penyukatan tanah hak adat Bumi Putra NCR amat penting bagi mengelakkan sebarang kekeliruan. Ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu, Dato' Amal Jamilah Anu berkata, penganjuran forum kanun tanah merupakan pendekatan yang dilakukan bagi tujuan berkenaan. Tambahnya, keperluan mengetahui tentang tanah pemakai menua dan Pulau Galau atau dikenali sebagai Native Territorial Domain, NTD dan tanah NCR juga penting. Bekas kawasan pelombongan emas yang terdapat di daerah Bau akan digazetkan sebagai tapak warisan bagi Museum dan Taman Lombong Emas. Ahli Dewan Undangan Negeri Tasik Biru Datuk Henry Janep berkata, bekas kawasan pelombongan ini merupakan sebahagian daripada produk perancangan yang berpotensi untuk dimajukan. Terdahulu jelasnya semasa lawatan beliau ke New Zealand dan Melbourne, Australia, beliau mendapati bau merupakan produk yang sama seperti di gua negara tersebut. Dalam menyokong produk berkenaan, satu Taman Lombong dan Museum Emas akan dibina di tepi Tasik Biru. Itu saja buat masa ini. Saya Kony Grace untuk TVSarawak.com. Salam Ibu Pertiwiku, saya Kenep. Kehangatan mula terasa. Sejarah dilakar, nama dicipta. Lahirnya atlet negara. Nantikan kemunculannya. Ayuh bersama kami, kita hangatkan dengan laporan terkini Sukan Sarawak 2019 hanya di TV Sarawak.